Hai, Assalamualaikum. Selamat berhujung minggu. Hari ini harus sampai barang Forever Living. Lepas beli hari Khamis. Hari Khamis order, hari Jumaat. Hari Jumaat order, hari ini sampai. Alhamdulillah. Sekejap je kan. Okay, dah siap buka. Okay, kita tengok apa kat kita beli kali ni. Nektar lagi. So maknanya dia memang sedap, memang bagus. Repeat, berulang kali. Okay. Ni dia Forever Light. Dia apa? Shake, apa namanya ni? Protein. Untuk yang nak sihatkan badan, kuruskan badan. So kita boleh cuba Forever Light ni untuk jadikan sebagai sarapan atau makan malam kita. Okay? Sini dua. Okay. Apa ini? Aloe Propolis Cream dan Aloe Moisturizer Lotion. Okay, siapa tengok IG Kak Pita ada post pasal 3 ni. 1, 2, lagi 1 Aloe Vera Jelly. Okay, kita gabungkan 3 ni dan dia sangat berguna. Campur dalam satu bekas. Siapa nak cuba boleh try, boleh WhatsApp Kak Pita, nanti Kak Pita bagi sampel. Okay, 3 ada 3 lah. 1 tu dah beli, dah memang ada kat rumah. So 3 ni kita campurkan dalam satu bekas. So tiap-tiap malam boleh sapu, pagi boleh sapu kat muka, kat mana-mana saja. Okay. Okay, ada satu Kak Pita nak share ni. Ni FOG, Field of Greens. Okay, dia mengandungi barley. Dapat tak? Tada! Alfalfa, wheatgrass. Sedap. Gigit je. Sekejap. Dia. Okay, botol dia macam ni. Semua Forever dia akan ada macam ni. So kita buka, tada, buka je macam ni. Okay, let me show you. Sehari 2 kali. Oops. Sehari 2 kali makan, gigit. Kunyah dia sedap. Dia ada rasa manis-manis. Walaupun dia hijau tapi dia manis. Maybe sebab ada barley kan. Ada barley, so dia manis. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap. Gigit je. Kata. Sehari 2 kali. Baik tadi dia makan sekali. Ni tengah hari makan yang sekali. Ada 80 tablet. So boleh 40 hari lah kalau makan sehari 2 kali. Sekali makan sekali sebiji. Siapa yang nak beli Forever, barang-barang Forever, boleh contact Kak Pita. Okay, 01128742 Okay. Produk Forever ni head to toe semua ada insyaAllah. Dan dia kebanyakannya berasaskan aloe vera. Okay, nak cuba? Jom. Best. Kalau nak jadi ahli hanya RM90 seumur hidup. Dan boleh redeem barang RM90. Bulan pertama jadi ahli, terus boleh redeem RM50. Maknanya kalau dia jadi ahli RM90. Okay, terus beli
Nectar atau AVG. Tolaklah harga. Jadi ni RM30 je. RM49. Best kan? So, siapa nak try? WhatsApp je. Bye. Assalamualaikum.